Selamat datang ke Nasi's Kitchen bersama Enab. Resipi kali ini ialah satu resipi kari ayam yang mudah disediakan. Untuk mendapatkan tips dan rahsia kari ayam seperti ini, tonton hingga ke akhir video. Jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan 1.2 kg ayam. Di sini saya gunakan bahagian kaki dan peha, tapi anda boleh gunakan apa-apa bahagian yang anda suka. 200 ml santan, 6 sudu besar atau 60 gram serbuk kari daging, 5 kuntung bunga cengkeh, 6 biji buah pelaga dan 2 batang kayu manis, 2 biji kentang, 2 biji buah tomato dan 1 batang lobak merah. Potong kasar seperti ini. 1 sudu besar sos tomato enak, 2 sudu kecil enak betul, 2 biji bawang merah, 5 ulas bawang putih dan 1 inci halia. Potong kasar seperti ini sebelum dikisar. Untuk kuantiti kecil seperti ini, saya gunakan hand blender. Dalam resipi ini, saya tidak akan menumis bawang yang diiris. Tambah sedikit air dan kisar sehingga halus. Bawang kisar juga akan menjadikan kuah kari lebih pekat. Tuangkan ke dalam mangkuk dan tambah rempah kari. Gaulkan sehingga sebati dan menjadi paste. Panaskan sedikit minyak untuk menumis. Masukkan cengkeh, buah pelaga dan kayu manis. Goreng sekejap sahaja dan masukkan paste rempah kari. Inilah langkah yang paling penting semasa memasak kari. Bawang dan rempah perlu digoreng secukupnya. Kesilapan yang sering dilakukan ialah menumis rempah terlalu singkat masanya. Ini akan menghasilkan rasa rempah dan bawang yang masih mentah dan kurang sedap. Gunakan api yang sederhana kuat dan kacau dari masa ke semasa supaya paste rempah tidak hangus. Paste akan semakin kering dan pekat. Tambahkan sedikit air. Ini akan menurunkan suhu paste dan membolehkan paste dimasak lebih lama. Bila paste sudah garing dan pekat seperti ini, masukkan ayam. Pastikan paste sudah kering dan pecah minyak kerana ayam perlu digoreng dengan paste. Jika paste masih lembap, suhu kuali tidak akan cukup panas. Bila ayam digoreng dahulu, perisainya lebih sedap daripada ayam yang direbus sahaja. Goreng untuk 2 hingga 3 minit dan masukkan santan. Kacau, jangan tak kacau. Tambahkan 2 cawan atau 500 ml air. Kuatkan api. Bila sudah mendidih, kecilkan api dan tambah 2 sudu kecil enak betul. Dan 2 sudu kecil garam. Tambah 1 sudu besar sos tomato enak. Dan masukkan lobak merah dahulu kerana ianya memerlukan masa yang paling lama untuk masak.
Selepas 5 minit, masukkan kentang pula. Renihkan untuk 20 minit dan masukkan buah tomato. Renihkan 45 minit sehingga 1 jam supaya ayam empuk. Kari ayam siap untuk dihidangkan. Selamat mencuba!